lah banyak ni. Kenapa kau parti belah sana je? Duduk kat situ, kita orang pun makan nak keluar pun bukan. Pergi lah, pergi sana semua susah. Kau blok sana, kau blok sini. Tak nak kata, jangan keluar lah sini. Kau tunggu dalam apa? Keluar sini, kalau kau berani lah. Keluar sini, kalau kau berani lah. Pa, pa, dadah lah tu, pa. Sudah apanya, benda belum settle. Benda belum settle. Dadah lah tu, pa, buat konten. Bukannya ada orang pun kat rumah ni. Jangan rakam, nanti follower tahu. Jangan rakam.